Yuk, Papa. Oma, Hana, sini kejap. Apa, Papa? Kejap, kejap. Oh, Oma, Hana, mari ke sini. Papa dah panggil, jawab dengannya. Hormat kepada ibu bapa, Allah suka. Oh, Oma, Hana. Ya, Mama, Papa. Jom tolong Papa. Jom subscribe YouTube Oma dan Hana. Assalamualaikum. Kami sayang Mama Papa. Wah. Kami sayang kawan-kawan. Yeay. Kami sayang semua. Oh, oh, Oma dan Hana bermain bersama. Bayangkan. Wah, hebatnya. Alhamdulillah. Gembira sama-sama. Oh, oh, Oma dan Hana. Mana Mimi? Mana ni? Hana? Hana cari apa? Kanta pembesar Hana hilang. Lah, Hana letak kat mana? Tadi ada kat sini. Nantilah Mimi. Jangan risau. Detektif Oma dan Hana kan boleh cari apa saja. Oh, bila kita sabar dan tenang, insya Allah akan jumpa. Siapa yang letak kat sini? Misi mencari suspek. Ish, janganlah Mimi. Detektif Omar, tengok ni. Bahan bukti. Mimi, andalah suspek utama kami. Ish, rosak buku Hana. Dahlah. Tak nak main dengan Mimi. Ish, Mimi, janganlah kacau. Omar, Hana, jom masuk. Okey, Mama. Mana Mimi? Hana, Mimi main sorok-sorok kot. Oh. Jangan risau. Detektif Omar dan Hana boleh cari apa saja. Mana Mimi? Mimi pergi mana? Kita cari sama-sama. Cari sini. Omar cari sana. Ha, tu dia.
kali terakhir kita nampak Mimi? Ha, kat luar tadi. Mimi mesti ada kat luar. Cari lagi, jangan putus asa. Insya-Allah akan jumpa. Mana Mimi ni? Mimi hilang? Macam mana ni? Omar, Hana, kenapa ni? Mama, Mama! Mimi hilang! Hah? Kami dah cari banyak tempat. Tapi tak jumpa. Tak tahu Mimi pergi mana. Kejap, kejap. Bertenanglah anak-anak Mama. Kita cari Mimi sama-sama. Ya Allah, lapangkan hati kami. Mudahkan urusan kami. Detektif Omar dan Hana kan boleh cari apa saja. Kami tak akan putus asa. Jom, kita cari Mimi. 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 Assalamualaikum. Ha, kawan-kawan tahu tak? Bila kita kehilangan sesuatu, kita kena berusaha cari. Dengan sabar dan tenang, insya-Allah akan jumpa. Alhamdulillah. Jom subscribe YouTube Oma dan Hana. Assalamualaikum. Kami sayang mama papa. Wah. Kami sayang kawan-kawan. Yeay. Kami sayang semua. Oh oh, Oma dan Hana bermain bersama. Bayangkan. Wah, hebatnya. Kisah Oma dan Mimi. Dan sebab tu dia susu ketupai. Dan arnab. Wah. Dan burung. Dan laba-laba. Ah. Okey, terima kasih. Lisa dah boleh masukkan semuanya ke dalam sangkar semula. Sekarang giliran Omar. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Hari ini Omar nak perkenalkan Mimi. Yeay!
Kawan-kawan tahu tak? Dulu Omar tak suka Mimi. Hah? Kenapa? Mama, mari sini. Sini, sini. Ada anak kucing. Kucing? Kucing. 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 Jom kita sama-sama jaga kucing ini. Huh? Bila kita jaga kucing, dapat pahala. Tapi Oma tak suka kucing. Tak apa, nanti mesti Oma sayang dia. Hana, jom main. Hah? Mana dinosaur Oma? Yish. Kenapa, Oma? Tengok ni, habis bantal Oma. Ini mesti kucing tidur sini. Oma bertenanglah. Tak nak, tak nak. Kucing tidak tahu. Betul, betul. Tengoklah bantal Oma, ada bulu kucing. Sabarlah Oma sayang, boleh bersihkan. Maafkanlah kucing. Kucing tidak faham. Maafkanlah ia. Maafkanlah kucing. Sama-sama gembira. Oma tak nak maafkan. Hah? Oma tak nak maafkan Mimi? Aduh. Sabar, Abang Oma tak habis cerita lagi. Malam tu, Oma tak boleh tidur. Sebab ada ribut peti kuat kat luar rumah. Tak jumpa. Kucing pergi mana? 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 Oma rindu kucing. Rindu. Rindu. Mimi. Ha, nama awak Mimi. Mimi. Sekarang Oma dan Mimi kawan baik. Aww.
Assalamualaikum. Ha, kawan-kawan tahu tak? Kita rasa gembira bila ada kucing di rumah. Macam Abang Omar gembira bila ada Mimi. Alhamdulillah. Jom subscribe YouTube Oma dan Hana. Sabar bila marah. Vroom, vroom, vroom. Nuru. Maaf, Faris. Ish, habis rosak kereta Faris. Tarik nafas panjang. Jom duduk dan bertenang. Sabarlah bila marah, pasti Allah sayang. Minum air untuk bertenang. Maafkanlah silap dan salah. Bila marah kita sabar, syurgalah ganjarannya. Ya Allah! Ish! Dia ni! Jom tarik nafas panjang. Jom duduk dan bertenang. Sabarlah bila marah, pasti Allah sayang. Minum air untuk bertenang. Maafkanlah silap dan salah. Bila marah kita sabar, syurgalah ganjarannya insya Allah. Syurgalah ganjarannya insya Allah. Terima kasih akan Papa. Sama-sama. Alhamdulillah. Jom subscribe YouTube Oma dan Hana. Oma dan Hana, tolong Mama Papa. Assalamualaikum kawan-kawan. Kami di pasaraya ni. Tolong Mama Papa. Seronok. Jom ikut sekali. Jom! Tolong sama-sama, alhamdulillah seronoknya. Ambil, ambil, beri kepada mama. Ambil, ambil, beri kepada papa. Saya tolong mama. Saya tolong papa. Tolong sama-sama, alhamdulillah seronoknya. Angkat sama-sama. Simpan, nah simpan. Simpan di tempatnya. Saya tolong papa. Terima kasih Oma. Kemas sama-sama, alhamdulillah seronoknya. Sapu, sapu, bersihkan semua. Hacu, hacu. Sapu sama-sama. Hacu. Alhamdulillah. Saya tolong mama. Terima kasih Hana. Masak sama-sama, alhamdulillah seronoknya. Hias, hias, wah sungguh cantiknya. Sedap, sedap. Makan sama-sama. Abang Mama, Papa, jom makan.
kenyangnya. Mama, Papa, jom pergi main. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Saya sayang Mama Papa selamanya. Saya sayang Mama Papa sentiasa. Papa sayang, Oma Hana, sentiasa. Mama dan Papa, cinta hati kami selamanya. Terima kasih, jaga kami, sentiasa. Mama, tolong, ada rasa sebesar. Eh? Wah! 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 Kami sayang Mama Papa selamanya. Kami sayang Mama Papa sentiasa. Ya Allah sayangi Oma Hana dan Mama Papa. Sayangilah kami semua selamanya. Sayangilah kami semua. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kami sayang Mama Papa. Wah. Kami sayang kawan-kawan. Yeay. Kami sayang semua. Oma dan Hana bermain bersama. Bayangkan. Wah, hebatnya. Alhamdulillah. Gembira sama-sama. Mimi, jom mandi. Alah, nak main lagi. Eh, Mimi kena mandilah. Kalau tak, nanti Mimi sakit. Hah? Kenapa? Kalau sayang, kenalah mandikan Mimi. Hana nak mandikan Mimi. Tapi, sebelum mandi, kejap ya, sekejap lagi Mama datang. Mimi, jom mandi. Eh, Oman, Hana, Mimi mandi air, suam, suam. Mimi suka mandi. Mandi, mandi. Kita lap bulu Mimi, lap sampai kering. Huh? Wow.
Bekas litter kotor, Mimi tak nak yak-yak. Nanti Mimi sakit. Tak nak Mimi sakit. Hana sayang Mimi. Ha, kalau sayang, jom kita bersihkan. Bersihkan. Bersihkan kotoran. Tambahkan semula pasir yang dah kurang. Kita kena selalu bersihkan bekas litter Mimi. Itu tandanya kita sayang Mimi. 3, 2, 1, ha. Ha. Jom subscribe YouTube Oma dan Hana.